Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali ke Rosingal leher de. Nanti deh munga barbecue party le rawan yuk. Alda musim panas deh, yuk barak deh. Alda ke yuk lama kerja jadi alda agai barbecue party. Kita dah munga alda rawan yuk. Tasha baru dah aku rai party enjoy kai. Okay. लैंड चलता लैंड वो लगी पहले का वो लगे दिला अड़ी वो लगी दे रहे थे
Thank you.